بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه وناصره وواله وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم La haula wa la quwwata illa billahil aliyyi il al-azim amma ba'a Terima kasih kepada pengacara bicara ilmu kita pada pagi ini Yang saya hormati lagi dimuliakan Tuan jadi kita dan para pegawai kanan Setaf eh, JKM um, Apa dia panggil ni? JKM? Um? Unit Tentera yang dirahmati Allah sekalian Are you okay? <laughs> okay ni? <laughs> Mana kalau okay tu adalah kita ciamah tak? Jadi Alhamdulillah Eh sedar tak sedar tuan-tuan Kita sudah Agak-agak berapa lama kita puasa ni? Berapa? Ha. Berapa? 16 betul? Ke 19 dah? <sorban> ha. Ada orang sampai bergerak-gerak jari kaki ngira tu satu. <laughs> tak cukup jari kaki kan bina jari kaki member sebelah. Mana kalau boleh bila hari tu, okey lah tu. Ada semua orang tak tahu ke hari dah. Berapa hari pun sebab tak tahu lah. Rasa macam besok je nak raya. Azak sangat gaya. Tak? tak ingat ke hari <laughs> ingat ke raya ke dah. Jadi kita ni bersyukur sebab inilah Ramadan yang kita doa ke start pada beberapa bulan yang lalu. Start pada bulan rejak dah. Pendengaran doa Allah mabarik lana. Bukan doa maka ya. Fi Raja bin. Ya Allah berilah kami keberkatan pada bulan rejak. Amana berkat. Berkat mananya khairul mamdud ataupun subutu khairi ilahi fi syait. Kebaikan berterusan berpanjangan ataupun kekalnya kebaikan Allah pada sesuatu benda. Minta Kita minta Tuhan beri kita kebaikan. Antaranya minta kita umur dipanjangkan, diberi kesihatan. Tuhan makbulkan doa kita. Berlalu bulan, rejak. Masuk pula bulan Syakban. Oh Syakban, Ya Allah berilah kami. Allah berkata nafi Ya Allah berkati kami pada bulan Syakban. Kita lalu daripada minggu pertama, kedua, ketiga. Pengunjung-pengunjung minggu keempat terbimbang. Dia sok ramai. Eh, orang meninggal. Ada. Kan? Kita pun rasa entah kawan ni dek tidak. Ramadhan tahun ni. Baju raya tempoh dah. Bulan satu kemarin. <laughs> Apa tema tau ni kak? Orang oh, perempuan ni dia Dia buat-buat tema ni ada baju raya <tik> Orang oh, lelaki kot dah je Asalkan baju lawa sudah beli Dia ada colour dia? Colour mana tau ni? Warna putih? Kain kapat je <tik> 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 Ambil tema kain kapat je lah pak Kata ni Jadi Kita minta Ya Allah panjang kalau umurku berapa hari lagi nak Ramadhan Berdebar kita kebimbang Dia ambil nyawa Tak sempat dengan Ramadhan Alhamdulillah Sedar tak sedar Kita sudah berada di dalam Bulan Ramadhan Ha, ada dalam bulan Ramadhan dah kita Itu ya, tuan-tuan sekalian Sehari, dua hari, seminggu dah masuk Dua minggu dah kita berada dalam bulan Ramadhan Syukurlah kita sebab inilah bulan yang dinantikan Bulan yang kita rindu Sebab apa kita kenal Ramadhan dan kelebihan dia Siapa yang mengabur kita Ramadhan ni hebat Dia bukan macam bulan-bulan biasa Dia tak sama dengan bulan-bulan lain 12 bulan setahun tu dia sangat istimewa Siapa yang beritahu di sini? Allah yang beritahu. Nabi yang beritahu. So, kita dah dengar hadis dia. Apa apa isi Ramadan? Kita dah dengar. Sebab benda-benda agama ni, sos ataupun puncanya ialah wahyu daripada Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Jadi kita bersyukur. Sebab dapat bulan yang sangat agung lagi istimewa. Sehingga kadang orang doa, Ya Allah. Jadi kalau seluruh bulan dalam setahun ni Ramadan belaka. Agak-agak kita nak amin tak kalau iman doa kita. Ya Allah panjangkan umur kami amin. Ya Allah beri apa berilah kami rezeki mu amin. Ya Allah kalau boleh jadi kala Ramadan apa seluruh, seluruh bulan Ramadan belaka, ke dia. Belaka. Apa kata kita latih. Oh nak minta minta suara la tak ibad. Kau tak daya dah. Kau Nak Ngadak ke Ramadan sebulan ni pun tak terdaya ke dah. Sabah minta 12 bulan tu semua Ramadan belaka. Kata kita dah latih lah dah. Tapi bagi orang mukmin yang sayang, cinta, kasih Ramadan, itulah harapan dia. Walaupun kita berpuasa kan menahan diri daripada makan dan minum dan perkara boleh batalkan puasa mana kena nafsu kita tapi kita seronok dengan Ramadan sebab apa Nabi kata apa ni lisaimi farhatani bagi orang yang berpuasa ni ada dua kegembiraan pertama masa bila kita gembira sangat masa berbuka di saat kita berbuka kata Nabi gembira kadang yang tak gembira Allah Kawan kalau boleh nak, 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 puasa sampai tengah malam Buka pulak. lockdown Alah. Ada kita <laughs> Kalau ada hak dini gini Dia termasuk dalam sebelah Kerajaan dunia Habis <laughs> ada sepuluh dah Ini meletak kat muzium pekan Mula kata Bercelai Bercelai sangat Manusia ni <laughs> dah Dia gemar sangat ke puasa ni Siapa kata nak buka Ada Kalau ada ni suat lah Kata orang masuk air punya pesa <laughs> Jadi tuan macam Allah sekalian Kita kalau buka ni tak sabar Allah Dah benda lapar Pagi tadi bersahur, oh, des setengah air je orang pembang. <laughs> Megi tengah menggelegak hati apa lagi. Tak dia nak makan dengan lapar, dengan haus. Ini berjemur pulak tengah panas. Tiba-tiba, oh masa berbuka ni, itulah saat yang paling indah. Amna gua buka paling sedap. Kena pulak kita orang Melayu ni, menu ni. Masya Allah. Air je ada berapa, berapa jenis kita kena pergi bazar Ramadan tu. Majlis bandaraya letak satu seksyen ni air belakang lorong ni. Yang lorong ni air belakang. Kita nengok ke balang warna-warni tu rasa. Rasa nak peluk, nak kepat, nak jilat. <laughs> Pergi lepas waktu tu panas tu kan. Matahari berdering atas kepala. Oh, uh, nengok air katera ni. Kan? Okay. Nengok air apa, air nenah. Air sambal boy air cincar ni kan. Ya Allah, ya Tuhan aku. Nak beli belakang tu. Maknanya main dengan dahaga, dengan nafsu ni. Jual lah apa benda bazar Ramadan ni laku. Ini air benda bang. Ini air katira. Oh, bolehlah beli. Beli dua ringgit. Ini air benda. Kalau biru ni bubur limau ni. Tau, benda, air, ya, tak benda lama air ni dah. Air apa? Blue lemon. Ho. Oh. Blue lemon. Belilah. lah. Sampai aku hujung. Ini kalau benda air pelik ni dah. Warna kena kata putih. Tidak. Keruh. Tidak. Ini ya, tak sebut bubur air batu tu kan. Ini air apa mah? Ini air kapur barah. Tidak ke tidak? Dia ya, berangi aja. Dah nak rasa. Bolehlah seringgit. <laughs> nak rasa juga. Mana kalau jual air kapur barah dekat Bazar Ramadan. Orang beli. Betul kan? Ya, yeah. selipar jepun tu kalau rak ni penipai kan. You buat goreng black pepper kan. <laughs> Allah Tuhan. ha. Selipar tak sing ni kan. Hai telio. Batu ubi celup tepung pun makan orang. Dekat Indonesia tengok YouTube kan. Selipar, selipar jepun tu. Selipar yang macam selipar tandas murah tu kan. Celup tepung goreng laku juga lah. Ilah Itu bukan bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan tak tahulah. Betul kan? Dan kita beli segala benda dia letak atas meja ni. Dengan tabak mukasanya. Kan double pula tu. Dengan cheese pula lagi. Semua benda letak cheese tu. Tabak pun letak cheese tu. Gurun pisang pun letak cheese. Ada orang letak gemar. Ya, ada orang suka. Oh, bayangkanlah. Saat gembira bila dilaungkan azan. Maka dia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, dengar je azan. Bung. Ini mentabak sekeping <laughs> Ini mula. Ini siapa berkaya. Biji mata. Kemal-kepai. Ini beri dua. Melapak. Tukar. Puk-puk. Puk-puk. Ya Allah. Ya Tuhan. Aku nikmatnya. Bila minum air batu tu kan, rasa mengalir je ke dalam tekak ni kan. Sejuk je. helio Ni, ni awal lagi ni. Ni awal lagi ni. Saja bakal lain je. Allah. Ya. Kita pula benda yang kita telio nak buka tu. Bahagia hari tu dapat pula. Contoh kita telio ke benda kau? Gula lemak labu. Allah Tuhan Tumbuk pula ikan milih. Rompai yang mahal kan? tu kan. Tumbuk ikan milih tu serai semua kan. Lada, garam, kunyit apa semua buat pula gula lemak labu pekat-pekat gitu apa pun pati santan tu kan kalau ada kulak sisir pula campur pula kulak sisir ya Allah tu jodoh pula dengan masih eh, apa ikan masih sepat goreng belada. mati lana terbalik pada yok kadal amun oh, ini ceramah agama ke masyarakat ni dah ni dah jangan ketuk-ketuk Ramadan ni ya gembira dak kita saat itu yo gembira gembira sangat kita Kemudian, apa lagi kegembiraan untuk orang yang berpuasa? ketika dia bertemu inda liqa'i rabbih kata ketika dia bertemu dengan Tuhannya itulah kegembiraan yang sangat sangat-sangat besar kita hari ni ada orang dah setahun tak jumpa mak ayah dua tahun disebabkan ke covid-19 hak duduk luar negara duduk mana ke tak lepas ni dengan kabur raya tak apa apa ni tak boleh pula ya, rentas negeri kita duduk faham ni okey lah dalam faham jangan tak boleh rentas daerah sudah lah ya. dah ada dah mula mengugut tak apa kerja dia tak bagi rentas negeri tak apa ada tu lebih beberapa, ni bakal lain kan Esok pelai raya besok kau malas mengundi. ngundi. Kita ni balik kampung. Haa, sudah lah dah. Haa, ah, peluk-peluk daim Menteri ni. Haa, sudah kena gaya. Pandai peluk ngugut puk ni. Ni cekak sangat tu. Ngugut, ngugut ni lah. Ha, ah, ingat dia mahu je pandai mengugut. Kata dia orang netizen. Nak, kau mahu berpandai juga. Haa, kaya yeah, weh. Haa, esok tak boleh cakap dah memang. Tak dapat dah gaji RM40,000 sebulan dah. Jadi menteri. Maka letak dia undi dia orang. Ke tidak? Haa, <laughs> marah pula dia orang. Orang besar kan. Okay? Begitulah tuan-tuan kita berpisah dengan orang yang berjasa dalam hidup kita orang kita sayang mak ayah kalau suami pisah dengan isteri guna gaya sebab baik dibenarkan Sab Jumaat Sabtu Ahad rentas negeri buat kematian kecemasan ataupun pasangan yang hidup dia cakala tak dibenarkan ha mau tu tanuk temu tari kulai kop cabang eh kan? sabah tak jumpa bini betul ha biar itu tunggu ha bayangkanlah itu maknanya orang yang kita sayang yang ada kelemahan dalam hidup kan Tapi bagaimana dengan Allah Ta'ala Dia yang cipta kita Dia yang cipta kita Segala nikmat kita dapat Atau muka bumi ni Lebih besar daripada jasa mak ayuh Lebih besar daripada Apa ni apa ni Jasa dan juga kasih sayang Antara kita dengan Pasangan hidup kita Itulah saat yang paling bertuah Sekali manusia Bila dapat masuk syurga Dan dapat melihat Allah Ta'ala Itulah nikmat paling besar Kita tak tahu kita nak masuk syurga, tidak doa lah moga-moga masuk syurga. Tuhan pun kan, kita dengar rahmat dia, kan? Kemudian, adakah semua orang yang masuk syurga tu dapat melihat Allah? Nah, tu nikmat paling besar. Nikmat berganda. Tuan-tuan, sebab itulah eh, kita kata bulan Ramadhan ni sangat istimewa. Sebelum kita cerita tentang uh, dalam sehari dua besok kan, eh, Nuzul Quran kan? Eh. Pahan cuti ke tak cuti? Cuti, ya? Di cuti belakang lah. Sama ada orang rajin baca Quran ke tak rajin baca Quran pun. Mana cuti belakang dah. Patut eh, kata, nu, yang kata nuzul Quran ni untuk orang rajin baca Quran. <tid> kita nak baca kalau Allah nak tanya pun nak jugalah. Dah. Atas cuti sudah. Baik tuan-tuan sekalian. Kenapa Ramadan ni sangat istimewa. Tawaran yang Tuhan bagi ni. Yang Nabi sebut ni Allah. Tajuk tu dah. Bertepuk sebelah tangan. Adakah makna kita tak sambut? Bertepuk sebelah tangan ni ibarat eh. Macam? Tak, om, ibarat apa ni. Tawaran tak perlu sambut bayangkan Allah Taala dah tahu macam-macam benda nabi dah beritahu dah macam-macam tawaran daripada Allah ke kelebihan dia kita sambut ke tidak apa nilainya ramadhan ni antara sebab ramadhan ni hebat nabi sebut dalam sebuah hadis idza jaa ramadhanu futihat abwabul jannah wa ogliqat fi ba'd riwayah wa ogliqat abwabun nari wa sufida ash bila telah datang bulan ramadhan, kata nabi sallallahu alaihi wasallam futihat abwabul jannah dibuka seluruh pintu syurga pintu syurga ni ya Allah tak dapat dibayangkan. Hebat pintu syurga Nabi pernah beritahu. Jarak sekali tempat sekali berapa ribu kilometer punya jarak tu. Guna gaya rupa bentuk tak tahulah. Syurga ni pintu dia hebat dah. Isi dalam. Ya Allah ya Tuhan ku berganda tak dapat dibayangkan. Dia tidak macam pintu rumah kita. Pintu pagar kita. Pintu pagar kita berukir. Ngecap mah lagi. Dalam rumah belum tentu lawak. Kadang-kadang tak kucing. Semua lepas buku. Bawa mari. Bawa meja. Dah berbulan. Sampai kering. dah marah kelainan. Belum kucing nak no. buang tai malas semua nak arok kawan belaga nak arok kemok belaga dah ha. jadi berkelai-kelai kita dengan kain baju belonggo balik pada dobi longgok dengan baku-baku yang sekali tengah rumah tu ya yeah. nak lalu pun kena bukui <laughs> lalu tidur atas baju pagar rumah hebat dalam rumah belum tentu bila air kadang belum ija tahap spirulina begitu <laughs> kadang-kadang katak puru pun tak sanggup menumpang katak puru pun muntah hijau kita tuan-tuan Rumah kita bukan rumah kita sini tempat lain lah Tapi syurga Allah sangat hebat Pintunya saja. Kita agak-agak pintu yang hebat atas muka dunia ni Pintu apa antaranya? Pintu Kaabah Tuan-tuan pernah tengok pintu Kaabah kan? Oh pintu Kaabah ni Salut emas Emas so, Kita pakai gelang pulut dakak Dini nipis ya, pulak kat kain dia melengkong gitu kan. Fuh dapat pulak lebar dua tiga jari. Fuh dia punya mengepok tu cerita lagi. <laughs> tak salah pakai gelar kan. Jenis apa lagi sekarang ni dia? Gelar biskut tawa, pulak dakak, lobster kan. Pulak dakak dia ada pulak dakak batik, pulak dakak biasa, pulak dakak lobster. Apa lagi? koko apa ni? Lipan, koko roller. Ya? Apa lagi? Koko saja, Apa lagi? lipan pasir kan. <laughs> kait dua, kait tiga. Tahu? Dia memang tak tahu. Orang lelaki tak tahu benda Seperti gelang sudah. Orang perempuan jangan. Gelang ketum terbaru. Ganja belum keluar lagi. <laughs> gelang daun ketum, gelang go lagi apa lagi? Gelang jagung. apa lagi? Ha, cham apa? Cham, cham. cham. Ha, gitu. Oh, gitu. Pandora, ya Allah itu. Tulang belot lagi. Ha, kau buat buat emas ni tahulah. So saya penasihat syariah Mak Moga tu. Sama nak beli emas murah tanpa upah patuh syariah, pergilah ke Mak Moga nak dapat diskaun bagi nama nombor IC kawan. Si so, terus masuk application diskaun dapat diskaun RM5 satu gram. Kalau game nono gitu -no, tak dapat diskaun. Ah ha, apa apa tukar tak ada. Apa cerita buat emas. Ini kita pakai gelang, pakai cincin topi, tahu cincin topi. Oh itu kalau tumbuk lelaki tu. Ya kalau buku limong tu, cincin topi tu kan. Kita selok dia kan dengan barang kemas. Tapi pintu Kaabah tu disalok dengan emas tu. Allah tu. Agak kalau pintu rumah kita salut mas. Eh? Tak tidur. Kita dah tidur depan pintu anak beranak. Ni. Ini muslimat ke botol tau. Biman curi dua orang pintu rumah ke. Ini pintu syurga Allah. Dibuka hanya dalam bulan Ramadan. Bulan lain tak buka. Istimewanya. Kemudian dalam hari lain. Allah Ta'ala memerintahkan apa ni malaikat. Merintahkan daripada dari menghias syurga ni. Syurga setiap kali datang Ramadan dari hias. Makin lawa. Cantik. Better, better and better. Kata Kiai Aci. Makin lawa, makin cantik, makin cantik. Tak sabar kita orang beriman nak masuk dalam syurga Allah. Tahun lepas lawa dah. Sangat lawa daripada tahun sebelum ni. Dah lawa dah. Kalau tak hias pun lawa dah. Apatah lagi dah dihias saban tahun. Masya Allah. Bila lagi kita nak dapat masuk syurga ni. Hebatnya Ramadan ini dibukak Dibuka seluruh pintu syurga. Beda dari menanti di pintu syurga. Puyo, beda dari. Bapak kalau lawa. Orang perempuan dia. Hmm, dia. Dia lah, mahu tahu orang lelaki. Kau dapat benda <laughs> ha, ke? orang perempuan adalah fitrah sesuai Tuhan bagi dengan dia. Ya, eh, untuk nikmat dalam syurga besok. Lebih lawa pada benda dari lah, kamu. Ha, boleh senyum. Kata kan. Bapak kan suka melawa. Ha. Jadi orang lelaki dapat benda dari. Orang perempuan pun ada jugalah. Nikmat-nikmat dia. Orang lelaki dapat nikmat. Bayangkan. Bidadari menanti di pintu syurga ni. Nak tunggu siapa lah hamba-hamba Allah yang beriman, yang berpuasa sungguh-sungguh ikhlas kerana Allah nak dapat syurga Allah. Kita tahu sahaja kata bidadari. Kita kalau mula, kahwin dulu. Ya, yeah, mula kahwin, kalau isteri kita tunggu depan pintu bilik tidur. Pakai pula baju tidur, hak jarang macam kain lansik. Ni yeah, transparent, telus pandang. Ah, gamuk guna gaya. Tak jadi, pergi kerja. Start motor, tak hidup. Pre, pre, lupa pula kunci. Ha, <laughs> tersalah. Itu tara rumah kita, dia dengan rambut menggerbang, dia tak mandi lagi, muka tanpa duduk sejuk macam tu kat lima, dia macam zombie kampung pisah. Dah, hak tu peselok sangat dah. Ini bidadari ya Allah ya Tuhanku. Malah aku cerita lebih-lebih kat sini pula kalau bulan Ramadan ni kan. Nak ngambuk kehebatnya bulan Ramadan ni, syurganya. dibuka dihias. Makin lawa, makin cantik, makin cantik syurga. Kita rumah kita kalau kita hias, setiap hari kita hias ya. Tambah pi hasil makan lawa ke serabut. Ha, contohlah meja makan rumah kita boleh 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 makan berapa orang? 10 orang, 8 orang, 12 orang. Oh, kalau dalam meja orang besar boleh sampai 12 orang makan. Tiga ina buat 4 orang, 4 orang, 4 orang. Kita letak hiasan. Hari ni orang gila ke benda pokok keladi tu. Ke. Keladi kecil tu ke, kan. Hak berlubang ada hijau, kuning, merah, biru ada belakang. Bang bang. <laughs> Mau kita pergi ke nursery tu. Neseri jalan mana? Bypass tu guys sebelum simpan bukit rangi Mana nak beli? Ni keladi pak No cerita ada apa? Beli lah Oh lawak je pak Ambil beli sepasu letak atas meja Petang besok beli lagi Mana nak pergi Neseri? Hari-hari sebulan Ramadhan tu 30 pasu Penuh atas meja tu Agak-agak lawak ke tak lawak? Serah buat semak kan? Nak letak apa pinggan nasi pun tak ada tempat Mananya rumah kita belum tentu lawa kalau dihias Kenapa? Tapi syurga Allah makan. Kita ni kok? Orang perempuan kan pakai bedok apa nama? Pendesa apa ke Ya. Yeah. Bedok tu kan? Kalau pakai selapis lawa tak? Tapi kalau pakai sampai habis sebekah tu. Jadi macam hantu jina. <laughs> <laughs> lawa ke <aku> tidak? <laughs> Sejang kan tak cermin tu. Lepas selek, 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 selek. Nyudah tak ada rupa ke? Gincu tu kan? Kalau kita pakai layang-layang, kita lawak tak? Lawak. Macam kalau kita tony, habis sebatang je. Setengah jam dah. Tanya lelaki, lawak tak abang? Apa kita lelaki kita? Hmm. Macam jubur berau. Merah je kan? Mananya kalau melapor di, di, apa? Selek kata orang gitu tu kan? Sampai ke habis sebatang tetapnya lawak. Ha. Jadi, surga Allah, dia tidak macam kita temukan dunia. Hebat. Wa ughliqat abwabun nar kata Nabi SAW ditutup semua pintu neraka. Tanda rahmat kasihan belah Allah Taala kan. Okay? Ditutup semua pintu neraka. Wa sufidati kata Nabi dia dirantai dia, dia, dia belenggu para syaitan. Banyaklah tafsiran ulama hadis tentang maksud. Jadi tuan-tuan sekalian, inilah isi Ramadan tidak macam bulan-bulan yang lain. Kenapa lagi isi Ramadan? Ramadan jadi isi ya, sebab apa? Ha, kita dekat dengan Nuzul Quran. Ya. Dekat dengan Nuzul Quran, jadi apa kata Nabi SAW? Apa kata Allah Taala tentang Ramadan dan dan dan, dan Quran? disangat sangat sinonim kata ulama. Ada hak benda hak Nabi sebut dan juga apa yang ya Allah Taala sebut dalam Quran. Sangat berkait rapat Ramadan dengan Quran. Sebab Quran ni diturunkan sedebuk serentak 30 juzuk daripada Lauhil Mahfuz. Di langit yang ke nu atas langit tujuh tu. Diturunkan ke langit apa ni dunia ni di saat Lailatul kadar 30 juzuk. Kemudian baru diturun ke, apa, ke pernikahan hadrat Nabi SAW melalui perantaran Jibril ke mimpi ke cara berdengung, telinga dekat. Dia ada beberapa cara Nabi menerima wahyu Allah. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Dia turun berperingkat-peringkat ke langit dunia kepada Nabi dalam tempoh dakwah Nabi 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah kurang lebih. Yang serentak itu turunnya masih di saat bila? Lelah Tukadah. Lelah Tukadah ni bulan apa? Dalam bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan. Dia tidak bulan lain. Yang sedebuk tadi macam mana kita boleh tahu Allah Taala beritahu. tahu inna anzalnahu fi lailatul qadr Semua kami kata Allah telah menurunkan Quran bukan tafsir dia maksudnya menurunkan Quran 30 juzuk serentak tu di saat lailatul qadar ataupun di saat apa di malam al qadar jangan sebut malam lailatul qadar ini sebut lailah bersarat maknanya malam dah kalau sebut malam lailatul qadar samalah, samalah penyakit menyebut bukit Fraser hill Dah ya, hei, tujuh dah mana makna. Mana, mana bukit. Oh, tersasya ustaz. <gul> <tik> Sama lah penyakit menyebut tanah tinggi, Cameron Highlands. Dah Highlands itu mana makna. Ta, tak tanah tinggi juga. Ah, tersasya lagi. <tik> Malam Al-Qadar ataupun Lelatul Qadar. Atau di dalam bulan Ramadhan. Ini istimewanya Ramadhan dan Quran turun di saat itu. Begitu juga setengah pandangan ulama. Apa? ulama mengatakan bahawa wahyu pertama turun di Gua Hira Di saat Nabi berkhaluat-khaluat ni asyam. Maknanya mulai. Bersunyi-sunyi eh, Buat ibadat pada Allah Tak tahu kalau budak mana, -mana Mengambil kata khalwat Letak Lain nekma jenayah syariah Bersunyi-sunyi Laki perempuan bukan maharam Buat mungkar maksiat pada Allah Ambil makna literal Jadi sebenarnya Nabi Ibu bersunyi yang di Gua Hirak tu Dia mendekatkan diri pada Allah Nak lari daripada Apa ni? Kesyirikan Mungkar maksiat Ya kaum Quraish Mekah Orang kampung Puak gerabak dia Pergi dia mengasiankan diri Dekat dengan Tuhan Masa itulah datang Malaikat Jibril salam. Malaikat Jibril dia menjelma Nabi kenal tak Malaikat Jibril Suruh tak kenal Mana ke pernah berjumpa Bukan ada wasak geruk pun <guluh> Nak berjumpa kan Tak ada Tengok Nabi duduk Gua Iraq tu tadi macam batu Tangkup gitu kan Batu ada adalah ruang Bukanlah besar macam gua Gua kata Gua carah tu Tidak Dia tu masa tengah duduk tu Tiba-tiba datang Makhluk berjubah putih Rambut hitam Kilat berlemeng Tahu berlemeng ha, Kilat dia peluknya Nabi. Suruh baca. Oh, ha, sudah lah. Kalau kena kita guna gaya. Pergi semayang ke masjid kampung. Kita adalah kubur bersedirat depan pintu pagar masjid kan. Kampung ni biasa di mana? Kubur situ lah masjid buat. Dah orang tak nak semayang tahajud. Kita tengah malam pergi awal kan. Ha. Kita sajalah bulan Ramadan. Kita kata bulan-bulan apa ni. Pergilah awal ke masjid pukul 4 pagi. Nak semayang tahajud. Tak iman tak bilat tak datang pun lagi. Kau lampu sikit lah. Main sunat Allahu Akbar Tengah-tengah semaya Tiba-tiba dengar bunyi orang belakang Jalan masuk masjid Sereh, sereh, sereh kan Jalan atas kafe Berhenti belok ke Balik kanan belok kita Belakang sikit Tiba-tiba dengar dia Berapa takbir tu ikhra Suara lain macam Allahu Akbar Sudah lain macam Suara ni Kita ketawa dah ni Duk dah, duk dah Sudah siapa pula Numpah, jemaah, Ni menumpang je ni Ni semayang sunat ni Masa rokok Allahu Akbar Intai celah ketiak Tengok Benda berjubah putih Kaki tak jejak ke tanah Agak-agak mana jadi? Ha, ah, mak kerja bapak goreng. Berbuih mulut kita. Ya, ya. Tung, tumbang. Uh, uh, tak boleh cakap dah. Ini kerayat. Itu ini kerayat. Berdebar. Ya. Yeah. Pukul lima setengah datang untuk Bela nak azat. Nanti abang pernah nak, nak, nak mengaji. Tengok lah. Ngapa pula ayat ni. Ini ketak ni. Berbuih mulut ni. Ni kerayat rupa. Jumpa dia Islam nak numpah. Semayang jemaah dengan dia. Berusaha bawa balik ke rumah. Yeah. Ya. Sebulan demam. <laughs> Ni kerahi eh kerja dia orang tak. Kalau kena kita gitu, Nabi tu dia dapat wahyu pertama peluk lepas peluk lepas besi tu kan. Akhir dia boleh juga baca Iqra bismi ladzi khalaq. Sampai ayat kelima. Balik dia turun bergegas turun. Bapaklah tinggi ya Jabal Nur di puncaknya Gusur. Tinggi tu tu kalau kita tangguh ke atas dan lenguh betul eh. Kau duduk bawah tu kan. Siapa pernah pergi Mekah kan buat haji ke buat umrah tengok ya Allah macam mana Nabi daki tu. Fuh. Tinggi tu tuan-tuan. Saya tak pernah lagi panjat. Ada geng-geng yang rajin panjat. Ya. tu pergi ke Gua Hirak. Sepanjang berapa buah apa lalik ke Mekah tu tak pernah lagi panjat malah. Ya. Badai apa lemak berkering ni tak daya. nak buat labu betis sendiri. Nak panjat pula tidak lah weh. Itu tu tu ya. Ha. Turun Nabi. Balik ke rumah ketak dia. Ingat mudah ke terima ni. Macam dapat SMS aja. Dapat nah, ambil lah wayung ni buat balik. Eh, dugaan Dia tak tahu apa itu benda makhluknya. Tiba-tiba peluk dia, suruh baca. Dia. Dan melalui ayat Al-Quran inilah, Nabi dilantik jadi Rasul. Kuatikah pelantikan dia sebagai Rasulullah ialah dengan Al-Quran. Dan benda ni sekolah lama, kata berlaku pada 17 Ramadhan. Bulan Ramadhan juga. Allah. Istimewa tak Ramadhan ni kan? Dengan Qurannya, Nabi sendiri dilantiknya. Allah isteri di Khadijah tenangkan Nabi. Ini cerita sejarah tentang Quran. Terlanjur ke dalam bulan Ramadan. Ini besok nuzul Quran. Hari ini kita bercerita tentang Quran. Dan wahyu Nabi terima. Sebagai dia dilantik macam apa secara rasmi jadi Rasulullah. Isteri di Khadijah. Isteri di Khadijah di Bohomih. Gini tak? Tak Bohomih. Beletih. Marah tak ke Rasulullah? diselimutkan Nabi, ditenangkan Nabi jangan bimbang ke tadi kan. Ha, itu malaikat Jibril itu namu dalam ajaran kita dahulu kan. Yang pernah turun Pada Nabi dan Rasul itu dahulu kan. Bawa mandat untuk melantik dia jadi Rasul bagi contoh kan. Jadi tuan-tuan sekalian, Khadijah isteri yang sangat baik. Lemah lembut, bukan lemah lembak. Isteri kita lemah lembak. Bukan isteri sini ke bukan hati pun tak? Ini lemah lembut orang. Oh, baik sangat Khadijah. Selimut ke Nabi Kalau isteri kita Kena ha. Padahal dengan muka Kena sangat Nak sunat di masjid Apa salah buat di rumah Kau tak Aku terlalu penakut Sakat dia je nah, Menyusah korang Dia berdemar tak demang, Menyusah lagi menyusah korang Betul bakar Kalau semua ng ngada lah, Kau tu macam-macam penyakit ni Kalau tumbang seorang siapa menjadi siapa sedar kan? Oh, kena marah gitu Oh terbakar sangat. Tapi Khadijah tak begitu. Baiknya Khadijah. Baik. Ini dalam Allah sekalian. Selepas pada itu barulah wahyu di, diturunkan. Wahai orang yang berselimut. Kata Allah. Ya ayol muddathir. Ya. Bangunlah dan berilah peringatan. Sampaikan ajaran Islam. Ajak manusia beriman. Mentauhidkan Allah. Apakah orang Arab Quraisy Mekah tak kenal Allah? Mereka dah kenal Allah. Lama dah. Zaman berzaman. Warisan daripada agama Nabi Ibrahim. Tapi kenapa mereka digelar sebagai musyrikun Quraisy Mekah? Puak ni dia berjanji dengan insya-Allah. Dia bersumpah dengan nama Allah wallahi wa billahi wa tallahi. Kalau tanya siapa jadi langit dan bumi, nanti saya mereka kata Allah. Tapi kenapa mereka digelar sebagai musyrik? Sebab dia dalam pada dia percaya Allah sebagai Tuhan mencipta mereka, beri makan, minum apa semua. Tapi dia percaya ada kuasa lain pula yang setara dengan Allah boleh memberi manfaat dan mudarat pada dia tu patung-patung yang mereka sembah tu yang ambil dia bukan dia tahu tu batu tu nenek dia dia juga mengukirnya tapi apa sejarahnya asal usul ni sebagai besar adalah patung-patung orang-orang soleh di kalangan nenek moyang mereka tu tu akil dia dulu orang baik-baik kan dia bila, bila meninggal diukirlah patung buat kenangan jadi dia baik sangat nenek dulu ya orang menasihat orang bimbing orang jadi buatlah kenangan ukir okay, letak dekat dewan balai raya demo gitu hak mana kalau patau kurang kalau dia apa ni hak ya di, di, ikut lebih kurang ada meh meh lah kita kan ada gairah lah tak nama orang dulu-dulu buat peringatan asal usuk eh punya belum meninggal Aki dia, mak, ayah dia apa semua, generasi kemudian tak tahu benda pula. Hanya dengar ujung-ujung telinga ni dulu, ni patut orang soleh dia ni dulu baik begini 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 ke doanya mak apa, apa semua jadi kita minta lepas antara ha kan okay. seru nama -a. ada sakit garak dia sapu-sapu lo baik pula ya yeah. Dia percaya ke syirik tak percaya ke kan baik pula ini sembuh molek ah percaya je lah syirik-syirik lah janji baik ha itu jadi asal ke molek sudah ha itu masalah akhirnya jadilah syirik tak ada Allah mereka minta apa dia kata kami tidak menyembah dia ma na'buduhum di tak ngaku kami bukan sembah dia kami tahu ni batu semua dia apa ni orang dah mati kan tapi kami apa melainkan kami buat begini kata dia illa liqarribuna ila allahi melainkan kami gunakan dia sebagai perantara untuk menyampaikan hajat kami sedekat-dekatnya pada Allah ha, wahai pulang kan awak dulu orang soleh kan ha, sampaikanlah hajat kami gini ngambil berkat orang dah mati orang, -orang soleh boleh ke tidak syirik ini yang berlaku tu, tu zaman berzaman sehingga Nabi lahir sehingga dilantik jadi rasul inilah perjuangan yang menyebabkan Nabi dihalau nak dibunuh tuan-tuan ini sebab ini kalau zaman ini tuduh kena tuduh wahabi ha gitulah e, kau motok nenek moyang kau buat lama dah tiba-tiba usak kau tak boleh pula syirik lah itulah kau mahu buka sembah kubur kau mahu tahu dah mati kau mau ngambil berkat aja minta apa hajat kau mahu sampai seru nama di sok dulu boleh bertawasul dengan orang saleh, boleh kalau hidup lagi tak iman tak tak iman ni baik mintalah doa sikit anak kau dapat IPS anak A Ha. Tak imam hidup lagi. Okey depan doa ya Allah, maknanya bukan kita minta pada dia, tak imam oh, bagi anak kau naik kecuali kalau tak imam tu memang kerja PPD, ya yeah, tukar right kertas right right kertas UPSR boleh ngajar markah. <laughs> Mana kita suruh dia minta pada Allah, bukan kita minta pada dia. Kan? Nah, Tapi bertawassul dengan doa orang soleh indah hayati kita gerimis masih hidup. Tapi kalau tak imam dah meninggal, tengok pergi kubur dia. Tak imam kata dia ini kanan cucu pula nak ambil PSA nak tolonglah kita ejah sikit kena gayalah ya dengan berkat ni kata supaya apa minta supaya cucu dapat boleh tak gitu tak boleh itulah syirik Dari ni syirik jahiliah ini cuba dibawa balik ke dalam masyarakat kita oleh golongan yang serban yang bertingkat jubah melerik tersebih besar-besar putih nyok saya tengok jangguknya masya-Allah ya macam terpek light warna-warni dai nyitamnya itu kita nak percaya kita bukan jahil Takkan nak bawa kita ke Arak jahiliah Lepas tu lah ustaz-ustaz menegur benda ni. Semua kena cak wahabi belakang jadai. Betul tak? Nabi lagi teruk. Ini kena baling batu, kena hal benda kan? Mestakat. Kena tuduh wahabi. Pemis wahabi ni mesti sangat. Selain bulu hidung pun tak gugur. Betul? Itu lah tuan-tuan. Bila kita nak, nak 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 nak, nak, nak banteras, nak bawa Islam yang sebenar Nabi bawa. Akhir tuan-tuan kita dikeliru oleh golongan-golongan. Ya -golongan. cuba bawa kembali ajaran Arak Jahiliah ni ke dalam masyarakat kita dengan Jenama-jenama topeng agama dan jenama kebenaran Jadi apa makna Rasulullah di, diutuskan Apa yang Nabi hadapi Itulah kita akan hadapi Berat tuan-tuan nak memikul ya, Tanggungjawab kita Wahyu Allah yang bernama Quran ini bukan hanya sekadar mengaji Keluarga hijau ke betul leher Masuk pertandingan sahabat peringkat antarabangsa Tak Kandungan isinya Sebab tu kerana berapa ramai orang yang hafaz Quran 30 juzuk ada sebahagiannya Tapi buat benda-benda syirik sebab dia hanya hafaz sahaja Hanya melagukan sahaja Apa isi kandungan tak tahu kebenda Akidah mereka tidak tegak atas Quran Tidak tegak atas hadis Nabi SAW Mereka dipanggil apa? Jahilun bin Nas Mereka jahil dengan wahyu dengan Nas Yang paling besar, paling tinggi Lepas Itulah sekarang ni usaha kita eh, Sempena Ramadan dan Nuzul Quran Kita nak ajak dari kita semua kaum muslimi ni Beramai dengan isi kandungan Quran sebenarnya Buka tafsir dia Barulah akidah kita dibina mengenal Allah dengan cara Allah Ta'ala sendiri ajar macam nak kenal dia dalam Al-Quran tu lah. Tak sombongnya manusia kalau dikenal Allah dengan Al-Quran. Barulah kita tahu siapa kita. Tanggungjawab kita semua kan. Sebab quran yang membentuk akidah kita. Akhirnya akidah kita dibentuk oleh apa? Kadang-kadang cerita akidah tak tahu ke mana hayat. Duk maya untuk guru saya kata, Syekh saya sebab, Syekh mu ambil mana? Haa tu pelik tu. Bila kita tegur, ah, selalu kita ni. Maknanya Nabi Ajo, saya nak tanya. Nabi Ajo ke sahabat-sahabat ajar kita ni, mengenal Allah semua, dia pakai kaedah apa? Quran dan hadis Nabi. Yang sengah ulama dia letaklah kaedah ni. Tapi mesti ada pesandaran Nas. Tak boleh kita pakai, pakai logik. Tak boleh kita nak pakai palsapah itu, palsapah Yunani, Ara, apa ni, apa ni, Aristotle, palsapah apa ni, Hindu, palsapah, apa ni, Parsi, tak boleh. Mesti ambil daripada manhaj Nabi dan para sahabat serta salafus salih. Lepas tu kena belajar buat-buat ni. Hukum apa ni? Hukum hakam syariah kita. Mesti tegak atas Al-Quran dan Hadis Nabi. Ini wahyu. Quran tu wahyu besar. Nabi pun dia tak akan cakap ikut dia melainkan diwahyukan oleh Allah. Allah kata apa? وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوْحَىٰ Tidaklah Muhammad itu kata Allah. Dia cakap ikut dia je. Ikut hawa nafsu melainkan semua diwahyukan oleh Allah. Diwahyukan oleh Allah. Allah yang merencana sebab menjadi petunjuk pada kita manusia. Ayo, okey? Okey. Berapa Kau apa dah lagi Sepuluh satu minit. Kata <ganti> orang Indonesia ada Sepuluh. Bukan nak nanya benda waktu buka dah. Itu <ganti> tuan, tuan sekalian. Quran. Dan sinonim jadi dengan bulan Ramadan. Yang dalam Allah sekalian. Bila cerita tentang Quran, ada orang tanya. Ustaz, kenapa Quran diturunkan secara berperingkat-peringkat? Kenapa tak turun sedebuk macam Nabi yang terdahulu? Baik, Indra Allah. Kenapa Allah Ta'ala turun berperingkat-peringkat ada beberapa pandangan ulama' ulum Al-Quran. Ilmu dalam bidang Quran tafsir. Baik. Pertama, itulah ya, tandanya kasih sayang Allah kepada Nabi SAW diturun secara berperingkat supaya apa? Wahyu tidak putus. Makna connection, hubungan sentiasa ada antara Nabi dengan Allah. Kalau turun, turun 30 juzuk tadi kan daripada Allah Mahfuz ke langit dunia. Langit dunia turun, turun di Gua Hirak tu contoh 30 juzuk tu. Nah, Muhammad ambil lah. Ni wahyu pada Allah ni 6,236 ayat, 30 juzuk Quran. Ambil lah Muhammad, sampai ke lah. Ya. 13 tahun di Mekah, Sultan Madinah, pada Nabi pun wafat. Tak adalah hubungan dia dengan Allah. Dia bila Quran diturunkan ke berperingkat-peringkat kan. Berlaku ni, ada wahyu. Ni ni, sentiasa Nabi menanti wahyu. Ada teguran daripada Allah. Masya Allah. Sentiasa berhubungan. Gitu. Kita saya hmm. nak tanya Suami isteri ya. Sehari berapa kali kita Mesej ke kita telefon suami kita Atau isteri kita Ada setiap setengah jam Nalipa, setiap 10 minit mm, wasa, Ada, tak jadi kerja lah ustaz <laughs> Tapi kalau sebelum kahwin dulu Kita kalau isteri kita telefon Ke suami telefon, kita nak cakap lama ke Cakap sekejap je Sekejap lah <laughs> Abang, balik kau berapa ni? Kejap lagi abang balik ni. telefon semua ni. Tengah meeting ni. Sekejap. Tak ada. Assalamualaikum. <laughs> okay. Balik kau mau kena marah. Orang nak mesti cepat sangat letak tu. Kenapa? Ha, kena marah. Okay. <laughs> Macam biasa kena je ustaz. Adalah juga kena gitu. <laughs> <laughs> Itu kerja dah kahwin kan? Macam kalau sebelum kahwin. Tengah buat kerja lain. Kat outline ni. Tiga jam, empat jam. Telefon mak awal, pak u. Panas, handphone ni. Bateri meletup tidak cair tak telinga tai berapa ni tak terbau dah kuning kuning dia terbau tu mengalir dah dah cakap 3 4 jam tak, ada 10 minit eh ada benda pula tinggal point telefon pula semua hamu ya Allah ya Tuhanku kena sentiasa ada hubungan kan kalau katalah pakwa kita tunang kita kena masuk kursus BTN luka kursus BTN handphone semua kena sumbat dalam peti besi kalau seminggu-seminggu lah tak boleh hubung. Kerang lah. Agak-agak mana perasaan kita? Makan tak lalu. Okay. Yeah. Tidur tak lena. Mandi tak? Tak basah. Ya Allah. itu Tuhan. Aku Tapi kalau sentiasa dapat berhubungan itu. Ya Allah. Seronoknya kan. Maka begitulah. Allah Ta'ala dengan Nabi SAW. Mana sentiasa ada wahyu tu. Eh? Sentiasa ada connection dia dengan Allah SWT secara langsung. Kita tak dapat macam tu. Ha. Tu lah kita. Kalau Allah sebagai Tuhan, nasyai solat ni, semayang ni adalah satu perbuatan yang sangat seronok. Sebab dalam solat itulah kita berdialog dengan Allah. Kita puji Allah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan namamu ya Allah. Tuhan. Allah lah Tuhan kita. Kekasih kita nombor satu. Awal dan akhirnya. Zahir dan batinnya. Bukan ma'awa kita. Kekasih kita siapa? Suami kita, isteri kita, anak-anak kita, ma'awa-pa'awa, pacar gelap kita. Siapa kekasih kita? Ha. Letak Kita letak dah Allah Ta'ala kekasih kita nombor satu. Paling nombor satu. Lepas tu Nabi dengan makhluk. Hak lain tu barulah. Mak, ayah, isteri, suami, anak-anak. Ya. Kata kita barulah kita letak nombor dua, nombor tiga. Letak Allah dan Rasul nombor satu tu. Bila kita puji Allah, puji kekasih ni kan seronok. Macam kita kalau jumpa makwa kita, kita puji tak dia? Awak nampak cantik hari ni. kan? <laughs> Allah tu. Orang perempuan dia jual mahal. Kenapa? Hari ni hari ni je kat ai cantik, semalam tak cantik ke? Tamak ni lodok. Ya? Hmm? Nak puji sama dah kata sebab benda power dia. Semalam cantik, tapi hari ni lagi cantik. La ilaha illallah. Balik koma kat tangan mesti lah tadi kelik-kelik tak mau tidur. Ya ke 10 kali sekejap ngadak cekeming. Allah tu. Kan kita kekasih tu suka dipuji, kan kita pula suka muji kekasih tu kan? Maka begitulah kita dengan Allah. Solat lima, lima, apa, lima kali sehari tu, hubungan, connection kita dengan Allah. Dialog kita dengan Tuhan. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين سبا إياك نعبد وإياك hanya pada mula ya Allah kami sembah engkau hanya pada engkau lah, kami minta tolong ya Allah sangat-sangat itu itu direct itu kita dengan Allah buat itulah bila kita semayang hati kita kena hadir benda kita baca kita tahu benda kita minta bila kita duduk antara dua sujud tu, tu doa tu. Rabbi gfirli, warhamni, ya Allah. Ampunkanlah aku, ya Allah. Warhamni, kasihanilah aku, ya Allah. Minta Tuhan, sian kita. Macam-macam, kita ni masalah Allah lah hidup. Okay. Wajiburni, ya Allah, tutuplah aibku. Malu kita ke kalau orang tahu benda kelemahan. Warfa'ni, angkatlah darjatku, ya Allah. Warzuqni, ya Allah, berilah aku rezeki. Rotek, mampuah bulan ni dengan insurans sekali. Tayo kereta dah keluar dawah, ada mengempok, ada lemak kan tak? Minyak hitam pun dah kering Dah pekat macam dua-dua gula kabur nah, Ya Allah, aku mana nak gagal duit ni ya? Nak buat persiapan raya lagi Ya Allah, berilah aku rezeki Yang tidak ada sangka-sangka Mana ketahu dapat rezeki tepi kan Bona raya dah istihak dah Federal Berapa dapat? 5,000? ribu Berapa? 5 Alhamdulillah <laughs> Daripada tak dapat lalu Kata tak Alhamdulillah bolehlah melepaskan. sisa kita kan. Ha. ya Allah, berilah aku rezeki. Kadang-kadang figure bilangan tak bertambah. Tapi bila ber rezeki tu Tuhan bagi keberkatan, tak ada masalah-masalah. Cukup ya, untuk keperluan kita. Tapi kalau Tuhan nak tarik rezeki, walaupun kita dapat beribu sedebuk, tapi kalau, tak, kalau Tuhan tarik keberkatannya, habis gitu je. tak ada benda, tinggal. Tak ada dedau, megang duit tau dedau. Warm, kata orang putih. Tak ada panas, tak ada suar. Kata dedau ni suar-suar, tak ada hangat. Habis dah kata. Jangan contoh kalau Tuhan nak tarik sekejap aja. Dapatlah duit Dah bonus mana kan. Pum. Dapatlah 2 tiga ribu tengah-tengah berangan. nak beli ni tiba-tiba lentung langgar ke kereta mesedih orang depan. Tak perasan kereta traffic light like dah merah dah. Mesedih baru keluar pada kilang pekai. Tak tak tanggal lagi ni ni plastik salut tempat duduk. Oh, ya Allah ya Tuhan ku guna gaya kat kita. Nak claim insurans, insurans kita dah mampu <laughs> dengan rotet-rotet dah. Baru bercadang kena hidup besok. Tiba-tiba dah langgar berlentong kita guna gaya. Terpaksa lah, berapa ni? Tak ada benda lah kita settle luar je lah. Dah berapa settle? Ha, bayar RM3,000 tu dah. RM3,000 lah. dapat tadi. Hilang habis kita je. Betul kan? Ke Kita betul? Betul? Betul lah. Minta warzuk ni, Ya Allah, berilah aku rezeki. Tuhan boleh bagi rezeki. Tidak sangka-sangka. Mana tahu hari ni tuan-tuan duduk di sini sebagai pekerja JKA. apa ni JKA, apa ni unit tentera kan. Satu hari besok mungkin lahir di kalangan kita ni, jutawan nak jadi jutawan ni bukan susah sangat kalau Tuhan nak bagi sebab apa? Jual sambal nyek aje. Sejuta lebih. Kita makan sambal puluh 10 tahun <laughs> Kalau kita jual sambal kita fikir aduh aduk tidak orang oh, nak apa, nak, apa nak, nak nak makan sambal, kita nak beli. Anak-anak di rumah pun tak makan. Sambal dah seminggu dah kering dah. Itu sambal gesek. Tiba-tiba <laughs> orang boleh jual sambal berjuta. Jadi jutawan. Tuhan nak bagi ke dia. Ada orang dia jual benda ke? Jual tudung saja. Ni lopak. Siapa lagi? Pazur apa? Pazur. Kenapa tak? Jual. Ya Allah. Ya Tuhan. Boleh jadi kaya. Jual tahu eh. membayar. Apa ni? Membayar. Samat RM60,000. Saya dia sangat lekat celur gigi. <laughs> Sigur lah. Cikir-cikir. Tak keluar. Sangat ceramahnya. Contoh kan. Kalau kena ke kita RM60,000. Bayar samat. Mereka kaya. Gelap masa depan. Masuk penjara. Tak apa Dapat makan peri. Oh ya, makanan dalam penjara mewah apa? Tadi ni ikan ni ayam ni Tak payah nak punch card punch card aku pun apa SKT ni dah. Suku tahun pertama suku tahun kedua. Ya benda lembaga apa ni? Apa ni? Bukan LMPT tu lembaga lembaga, lembaga lebuh raya apa? Lebuh raya Pantai Timur apa? Lebuh raya prestasi tahunan kan. LNPT ya. Yeah. Bukan LPT, LPT tu lebuh raya. Tak payah fikir mana. Pagi-pagi buka wat, rokok dah. Pas main subuh pas semua. Ha. Makan berapa kali sehari macam duduk asrama. Habis siapa dia kata, nak usbilah lah kan. Saya semua masuk penjara. Ini bukan sebab dia menjahat tau. kek pergi bercerai amal. Ha, tuan-tuan sekalian. Ada orang tak, tak apalah dia kata, saya sanggup lah. Tak nampak, ke, tak nampak ke gaya hala mana dia nak cari. Kalau kena samat berpuluh ribu ni dah. Tak apalah, moga Allah tak nak pemudahkan urusan. Kan? Mungkin ada sikit salah faham. Allah lah, kita pun tak tahu hakikat sebenar. Jadi janganlah tambah tambah apa ni, apa ni. Tambah kuah pula dah kan. Oh, kita ni sedap sangat numpang tu. Beritahu hakikat sebenar. Kamu dah sempur kanyu senyap. Ayah. Terus delete komen. Okay? Oh, kalau dulu kau main lah. Dia ngentang polis. Ngentang ke KKN. Macam baru ni Masjid Maulana kan. Okay? Nyentang Dia ke pegawai kesihatan. nyanyi surat tu. Kesian eh, kawan tu. Benda tu kena tahu cerita. Dia tahu cerita sebenar macam mana kan. Nak tahu cerita kan. Macam ngetik lepas lama dekat kita cerita. Kita okay? <laughs> janganlah live pula. Kakak kena sampai pun. Berangkut pula. Kita tak puasa dah. Ha, dia ada cerita sebenar kan kita ceritalah Ni tengok apa ni Apa online ni kan Menjadi viral pula Ya yeah? Dia ada cerita sebenar dia Tak salah dia tu Ya yeah? Esok orang tuduh besok Masjid jadi kluster kayangan pula Dahlah dengan ada orang VIP -nya, Artis dituduh kluster kayangan Oh kalau ni tak tahu Esok masjid pula kena tuduh Kita tak tahu apa, apa cerita sebenar Ya yeah? KKM pun bagus Dia tak nak malu kan Setengah-setengah pihak Tak apalah dia kena entang Tapi sebenarnya ada benda Aib orang yang dia nak simpan Tentang sekali eh Are you okay? Okay. Kau tengok dia mesti oh, Lemah macam kau si je kita kan. Berpuasa ah betul lah. Ya puasa ni memang dia makin ke ala ke tengah hari dia makan lapar, makan lapar, makan lapar. Kalau makan kenyang, makan bertenaga tu, adalah something wrong somewhere tu. Dia entah aku minum air pahit daripada lejah mat, siapa ketahu dah. Pelik kita makan petang, makan segar. Kita makan lembaik, tiba-tiba makan segar. Ha, apa rahsianya dah? Ha, rahsianya masuk dalam tandas tu dah. Oh, air pahit JBA tu, wangi je bau ni dah. Tuan-tuan, rahmatya Allah kita cerita benda tu deh. Ha? Ha? hubungan tadi. Ha, ah, demo pula, ya. Aja lah aja berceramah merabai aku nak dia dah. Ni baik ada GPS boleh balik ke pangkal jalan kan. Saja teh je. Ya. Cana ke tidak ke okay, baik. Diturun berperingkat itu supaya berasa nabi kasih sayang Allah ada hubungan Allah. Wei eh, si hubungan nabi dengan Allah ni. Dia terpilih. Kita tengok eh, bila Nabi sedih tuan-tuan sebelum Nabi hijrah tu kan. Penghujung, penghujung dakwah di Mekah sebelum hijrah ke Madinah, meninggalnya isteri dia Khadijah. Kan meninggalnya pak saudara dia Abu Talib yang kadang, kadang tak nak Islam. Oh tu Nabi paling sedih. Orang biasa dia tak ada balah benda pun. Tapi bila Allah Taala tak beri hidayah, walaupun puak gerabak di sendiri yang jaga dia daripada kecil kan selepas dia apa meninggalnya tok dia kan Nak jaga dia, pak saudara tu lah buat kulu Tak nak masuk Islam. Oi mau-mau -ma tak sedihnya Rasulullah. Amul hazn. Amun Huzni Mana tahun duka cerita Nabi sedih Allah Ta'ala buat apa Bawa Nabi berjalan Berjalan Makan angin Naik tujuh lapis langit Siapa pernah berjalan Jalan naik tujuh lapis langit Tak ada Tak dapat Langit ni bukanlah Ruang hitam Pekat kosong Tak ada benda kosong Kosong tak Sangat indah Kalau kita muka bumi ni Kita tengok betapa indahnya Pemandangan di Cameron highland Betapa indahnya Pemandangan dekat latar air terjun Berapa taman bunga Semua kan Dekat mall di langit Allah. Kerajaan langit Allah Ta'ala tu sangat maha hebat. Langit pertama ni berapa ribu tahun perjalanan. Berapa ratus ribu tahun perjalanan. Hak dekat atas. Dia belum langit pertama lagi. Ini baru langit dunia namanya. Lapisan atmosfera bumi. Langit dunia jauh. Apa langit pertama jauh lagi. Sampai langit tujuh. Kita bayangkan langit ni hitam. Angkasa tu gedau. Sangat-sangat hebat. Nabi tu dibawa. Nabi naik apa? Tidak. Ha, Burak ni kontrak supply dia daripada Mekah ke Palestin. Dia pergi balik. Nabi naik tujuh lapis langit tu dia naik Mi'raj. Lepas tu namanya Isra'ul Mi'raj. Mi'raj ni apa? Dalam hadis Mi'raj ni kata Nabi lah sejenis anak tangga dibuat daripada emas, daripada perak. Mana sangat indah. Lebih pantas daripada cahaya. Allah Tuhan. Kita naik kereta menegah. Ha, kata sosok kata naik, naik, naik burak. Siapa pernah naik burak tu? <laughs> Jual burak boleh ada. Oh, dia kata kereta kawan ni, Kuantan, Kuala Lumpur 5 ringgit tak sampai nak ngabur ke minyak jimat. Memang tak sampai 5 ringgit. Sini sampai ke R&R Gambang, meper lah habis minyak lah. Ha, 5 ringgit tak sampai. Memang ia sungguh tak sampai. Kuala Lumpur. Ya, sampai Gambang je. Sampai R&R Gambang je. Kalau cerita, kita nak taki buat mana? Buat enjin. Kalau cerita enjin paling bagus, enjin dia lah paling bagus. Kalau paling minyak jimat, cerita berlomba buat sabuk paling minyak jimat, hak dia lah. Tu. Maintenance paling murah, hak dia lah. Kalau cerita paling mahal, hak dia juga. Baik tuan-tuan sekalian. Itu kalau kita tara kita kat ini naik buruk. Ya Allah ya Tuhan Buruk ni menantang syurga. Warnanya putih kata Nabi. Mabin al-biral wal-himar. Kecil daripada baral. Besar sikit daripada himar. Warna putih. Boleh melangkah sejauh mata memandang. Kaki dia boleh memanjang kalau tempat tu Bercurang, berlurah. Dia akan mendek kalau tempat tu bukit buka. Emotic suspension. Fuyo. Lebih hebat pada Mercedes-Benz punya Emetic suspension Tahu tak menatang tu Bapak kemahal Sebab tak Murka RM10,000 tu Kalau rosak tu Rembah Tahu ni ni rembah Jah kan Pening lah kita Cuali ha. kalau kita beli half cut Murah sikit lah Ya yeah? ha. Kalau nak murah Mercedes punya repair Saya pakai mask ke Puk gabok dia Jaguar ke BMW Antau ke bengkel saya Ismus Bank kat Kamu Padang tu. Ha. Itu saya JB dengan Itu semua uh, Computerized Harga Tulus murah Tulus bimbang lah Sebut je nama kawan sepuluh kali. <laughs> <laughs> Ismu sebenarnya kamu padang kan sebelum tambah impian tu. Alik belakang kanan tu. Tentang pasal borong pokok nangka. Kedai borong pokok nangka tu. Ya tuan-tuan sekalian. Ha, kalau nak beli baru yang metik tu apa-apa mah. Tak kalah hafkat lah. Tuan-tuan sekalian. Allah hebatnya. Layanan. Otak Allah Ta'ala beri per Nabi. Dengan mu'jizatnya. Dengan wahyunya Allah. Quran ni. Dia bukan hanya semata-mata panduan. Tapi dalam pengikat hubungan antara Rasulullah dengan Allah Ta'ala. Dan kita. Yang ditinggalkan ni lah mu'jizat yang boleh kita tengok, kita tatap, kita sentuh sampai hari ni. Quran. Yang lain semua kita dengar cerita je. Ini kita dapat tengok sampai hari ni. Bacalah Quran. Dalami Amalkan isi kandungan dia. Berpegang dengan Quran se apa, sebelum Allah Ta'ala angkat di ke langit. Sebelum kiamat ni. Nabi kata apa? Wali isra' ala kitabillahi filailah. Hatta liqam minu ayah. Al-Quran akan diangkat ke langit. Satu malam je habis. 30 juzuk diangkat mushaf kita keesokan harinya nabi cerita hatta la ya baqa ayat sampai satu ayat pun tak tinggal habis diangkat waktu baru kita saya ya Allah ya Tuhan ku apa nak jadi kita ni habis dah depan dua hidup kita mana kita tetap mengapa kalau Allah nak kena je buat modal semayam dengan petiha kuliah kafir pun tak berani baca bila tak jumpa jalan keluar betul tak sebaiklah Ramadan tahun ni boleh semayam tarawih ke masjid surau kau tidak mesti kita jadi imam di rumah anak cucu pula kuat komplain apa tak dapat surah lain? Rukat pertama nak China, rukat kedua ke Allah. Rukat pertama ke Allah, rukat kedua ke Allah juga melampau betul. Awak <tuk> lah jadi imam banyak kompleks sangat. Dia tak tahu punya kerayaan ketak punya kontor ni. Eh? Itu buat lapan je di rumah. Witek tak buat. Tapi bila kerja rumah tahun ni boleh terawih. Ya Allah Tuhan aku sujud suka dia. Hantar pisang standar ke masjid. Tanda bersyukur. Tidak tak? Orang Melayu kita gitulah. Siap bersyukur je. Anak dapat UPSR. Kemudian hajat tercapai. Eh? Hantarlah pisang standar ke masjid. Sisi-sisi dua kan. Eh? ke masjid pakat marah belaku. Asyik-asyik hantar pizza. Asyik-asyik hantar pizza. Mereka mana beruk apa ke? Hantarlah pizza ke KFC ke kan? Mary Brown ke barulah sedap sikit. Dan itulah benda pendapatan cari orang kampung. Pizza itulah kan? Jadi tuan-tuan sekalian. Ya, itulah Quran. Yang keduanya. Okay. Ah, tak apa. Ya. Okay, yang kedua. Kenapa Quran diturunkan berperingkat? Okay. Supaya senang diingat dihafal. 23 tahun. Nabi dan para sahabat menerima apa apa ni apa apa ni dalam lingkungan Quran diturunkan sampai sempurna. Lalu mereka sebagai besar mereka menghafaznya. Jadi apa alasan kita tak boleh nak ngapa Quran? Bukan suruh ngapa setahun macam budak-budak mahat tahfiz. Tiga tahun ataupun lima tahun lah kata. Dua puluh tiga tahun Nabi menghafaznya. Maknanya kalau Nabi yang tak boleh digelar sebagai ummi tak boleh baca tu. Eh, sebagai ulama mengatakan begitu tak kenal huruf ni boleh menghafal Quran 23 juzuk dengan hanya dengar saja sampai wahyu kita hak pandai membaca boleh mengeja ni ngapa lu tak boleh ngapa termasuklah saya agak yasin kita baca sama-sama puluh tahun ni, agak agak hafal ke tidak ada sebahagian kita hafal hak lain tak hafal kalau tak ada buku pun dah am gagahlah kita ha sudah tak jumpa jalan keluar bayat ni sambung pula kayat ni kita jumpa ke penyudah surah yasin Juzuk ke-30, juzuk amma tu kan? Ayat-ayat lazim tu. Hak tu pun kadang, banyak kita tak ngapal lagi. Kalau kita hafaz satu satu hari, satu ayat, berapa tahun kita nak ambil, nak menghabiskan 6,236 ayat? tuan lah. Berapa tahun je? Ya? Kalau kita hafaz satu hari, satu ayat je. Ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, si... Ya, si... Ulang 10, 20, 30 kali. Apa waktu je hari ni? Besok pula, Wal-Quran al-Hakim, Wal-Quran al-Hakim, Wal-Quran al-Hakim. <laughs> Inna kalimun, hari ketiga. Boleh tak? InsyaAllah. Kalau kata dia buat kalau tujuh lapan puluh ayat, tujuh lapan puluh hari, habislah kita apa? Dua bulan lebih apa? Ada surah Yasin. Ambil satu-satu je kalau rasa berat sangat. Rasa tak dan sangat kita ni. Ha. Kok kita kalau resepi ni kabar je benda resepi. Semua dalam kepala kita belaga kan? Resepi buat cik batik. Oh tahu. Elmer London. Sekarang ada Elmer London lagi tak ada? Itu apa ke nama Yang buat pie tu. Shepherd pie. Tu, memang kata buat shepherd pie. Bukan makanan wan, kita, haki kita. Makanan orang putih. Ketai. Eh, tu zek tu. Resepi satu-satu. Berseha tu belajar. Catat mengapak kan, tu. Mana masuk sampai tak payah tengok buku dah. Buku resepi. Maknanya kita benda konten yang banyak tu, kita boleh usaha dalam masa singkat je kita boleh ingat. Boleh ajar pula orang lain. Boleh buat kelas pula. Tapi Al-Quran ni satu je minta apa? sari. Satu sari, satu sari. Satu sari satu ayat sehari satu ayat sehari maknanya insya-Allah kita umat Islam ni semua pakai hafal belakang ada orang boleh hafal laju member saya Tiga bulan dia hafal Quran 30 juzuk lepas habis SPM dia duduk rumah seorang tok guru dia hafal pagi petang siang malam hafal habis 30 juzuk sekarang ni ada sistem baru kuarantina yang hantar ke Indonesia tu kan sekarang dia buat kat Malaysia sebulan habis 30 juzuk tapi jenis gitu dia tak ngulang hak yang tu kalau hari ni hafal juzuk Kan, besok hafal juzuk kedua dia tak ulang nak satu tu. Dia ke depan ke depan ke depan. Tapi yang kaedah sistem yang tahfiz kita buat ni, hafal kena ulang, Hafal ulang yang sebelum, Hafal ulang sebelum. Maknanya habis dengan hafal dalam dalam setahun dua tiga tahun tu yang sebelum-sebelum semua ingat belaka. Petiklah kabar. muka surat berapa, muka surat berapa, ayat apa, surah apa, juzuk ke berapa. Muka surat seratus kali kanan kali kiri dia boleh. Awak baca uh, tiga ayat daripada bawah. Baris apa tiga di bawah. Ayat yang tengah-tengah. Ya. Cuba baca surah ini. Surah Al-Maidah ayat yang ke-10. Cuba baca. Tung terus macam komputer ter dia boleh ingat. Ya. Itulah ya, kita umat Islam kalau kita usahakan dengan Quran, ya, kita bersungguh. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, sebab itulah ya, Tuhan turun ke berperingkat nak tunjuk pada kita umatnya lama masa Nabi ambilkan para sahabat nak hafaz 30 juzuk Quran 23 tahun. Ya. Ya hidup sezaman dengan Nabi dan wahyu. Kita ni Quran dah turun complete dah 30 juzuk agak-agak bila lagi. Minta kepada Allah Ta'ala, Ya Allah panjangkan umur kami, Ya Allah jangan ambil nyawa kami, sehinggalah kami menghafaz ayat ayat Biar dalam dada kita ni ada ayat Quran 30 juzuk. Kalau kita tak, kalau tak ingat semua pun dapat ingat-ingat lupa, yang penting ada. Duduk dalam dada. Menghafaz hari-hari Nabi. Tentu ada satu orang pakcik ni sahabat saya, Arwah Imam Naim Al-Hafiz. Uh, Masjid Jalantak dulu kan. Okay? Tinggal ada dia. Aku lagi. Baik sangat Imam Naim ni sahabat saya sangat baik. Dia cerita pada saya pengalaman masa dia belajar di Pakistan dulu. Dia umur kecil-kecil sekolah ibarat apa peringkat sekolah rendah ayah dia hantar dia. dia. Hantar dia ke Pakistan belajar tahfiz. Dia kata ada satu orang tua ni sudah buat apa tahfiz. Orang tua ni umur dalam 7-80 tahun gitulah. Dah tua dah. Dia dah hidup lama atau muka dunia ni mencari rezeki yang besar ke isteri yang besar ke anak. <laughs> Mana bukan, cakap masuk kanak ni masuk segala benda lebih besar. Kemudian bila dah, sampai pengunjung usia dia berasa dia berasa dia nak mati kan. Tapi apa bekalan dia. Sedangkan mahat tahfiz ni banyak ni sekolah-sekolah tahfiz ni kan. Dia dia kayu basikal daripada rumah dia pas subuh kayu basikal dalam jarak dah mungkin belah-belah ke kilometer kan belah ke 20 km gitu dia kayu basikal setiap pagi. Pas subuh di kampung dia dia kayu dia pergi ke sebuah sekolah-sekolah tahfiz sekolah, mahat tahfiz. Dia nyatakan hasrat pada Tok Guru Tafiq tu, dia nak numpang belajar Quran, mengaji. Sebab dia selama dia hidup dia, dia bekerja je. Okay. Ber adalah belajar mengaji. Tapi dia kata, dia sedih pada dia mengalir mata, tengok anak kecil-kecil je, budak-budak kecil je. Budak -budak kan. Umur 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun mengaji, ramai ramai. Kan dewasa belah-belah tahun, kan ramai. Dia belajar mengaji dengan apa Quran. Nangis, dia mikir. Dia dah umur, dah, senju. senja. Lalu, dia nyata kasrat pada Tok Guru tu, aku nak hafal Quran. Maka setiap hari, selama berapa tahun? 2-3 tahun. Dia kayuh basikal pada rumah lepas subuh. Pergi ngapain dengan Tok Guru tu. Belajar tasmik. Lepas petang kan baru dia balik kayuh basikal ke rumah dia. Satu Quran besar tu. Sampai launye. Dia hafal. Hafal satu Quran kan. Guna satu senang nak ingat kan. Sehinggalah. Dia dah habis hafal 30 juzuk. Besok ada test. Untuk dapat dipanggil ijazah lah satu ijazah pengiktirafan daripada makhat guru dia bahawa dia telah hafal 30 juzuk. Test dia dia kena baca daripada pagi sampai petang ke malam mesti habis. 30 juzuk depan tok guru dia tak boleh tengok Quran. Hanya dibenarkan salah berapa kali je. Pagi besok, lepas subuh tu, dia kayu basikal dia. dengan Quran, hak dia selalu ngulang tu kan. Dengan apa Sampai depan tok guru dia, dia pun duduk sila peluk Quran ni dia pun baca. Oh, dia, dia ada bagi bacaan hadar, bacaan agak laju. Ini untuk untuk orang yang menghafal kan. Tak tengok ni. Berhenti masa bila? Zohor. Azan Zohor berhenti, semain Zohor, sambung lagi dibaca depan Tok Guru dia. Oh, sampai ada berapa juzuk ni banyak ni. Berhenti masa bila? Asar. Azan Asar di apa dia dia apa dia, dia lepas semain Asar, sambung lagi. Oh. Sampai dekat Maghrib habis 30 juzuk dibaca depan Tok Guru dia. Tak tengok. Lepas dia habis baca tu ditumbang dia pensel. Hmm. Okay. mungkin sebab dia baca laju. Okay. Sungguh jadi Al-Quran ditumbang di pensel. Dalam keadaan dia peluk Quran. Orang pegak-gak dia. Cek-cek. Inna wa inna ilaihi raji'un. Dia meninggal dunia dalam keadaan. Habis dia hafal Quran 30 juzuk. Dia peluk Quran dekat dada. Allah buat akhbar. Indahnya pemergian ni. Siapa sangka? Ini tak semisinya orang ya. Muda-muda je boleh hafal. Kita yang tua pun boleh hafal. Letaklah dalam hati kita Tekad Ya Allah. Berilah aku ruang dan peluang. Kita ngapal Quran. Boleh kakaknya? anak-anak kita. Besarlah. Kalau tidak sekarang, kita minta doa kita barang barangkali Tuhan mahu masa bila, bila kita dah tak ada. Bila kita tak ada, tiba-tiba Allah tak lama keburkan doa kita, anak cucu kita, tiba-tiba detik. -tiba, tiba -tiba. Lalu usia-usia sekian, ni, eh ya, aku nak ngabal Quran lah. Kita. Jalan dan Ya. Itulah hanya harapan kita ya, dengan wahyu Allah ni. Kan kita nak bertemu dengan Allah Ta'ala ni. Apa yang kita bawa, ya. Satu mana benda istimewa daripada Allah yang ada daripada dalam batang tubuh kita. Kalau boleh biarlah ada ayat-ayat Allah. Tapi kalau kedekan kita ada hasrat Bawa apa sikit-sikit meninggal kita insya-Allah. Tuhan bayar niat kita. Kita niat itu je dah dapat dah. Tapi jangan lalai. Makan pahala subsidi niat je, Lepas niat niat, Lepas niat niat. Ha nah, ni bila nak start je bang. Tu oh, dua perlu tahun nak kamu niat nak ngapa nak mengapa. Eh? Itu baru peringkat draft kutnya. Belum finalize lagi. Loh, berapa kali derah dah ni. Ya. Jadi, itu peringatan untuk diri saya lah sebenarnya. Tentu, ya. Eh? Nuzul Quran tanam dalam, dalam dalam diri kita. Kau boleh kita biar kita semua jadi umat Nabi Muhammad SAW hamba Allah yang Quran duduk dalam dada kita. Tak apa boleh pengambil masa. Betulkan bacaan dulu kan. Okey antara sunnah yang apa yang Nabi dan para sahabat buat dan Nabi dengan malaikat Jibril buat. Setiap kali Ramadan ni apa dia? Nabi bertadarus dengan malaikat Jibril ada masa. Kemudian dengan sahabat. Sahabat-sahabat ni sunnah bertadarus macam mana? Baca Quran cara tadarus ini bukan bulan Ramadan eh, tapi menanya benda ni apa dia jadi masyhur dalam bulan Ramadan. Bulan-bulan lain pun kita buat bila ada kelapangan. Tadarus sebenarnya konsep saling membaca dan menyemak satu sama lain. Bila malaikat Jibril datang jumpa Nabi, tadarus berdua. Malaikat Jibril baca, Nabi tengok pergerakan bibir dan mulut. Cara yang apa yang fasih. Macam mana? Kemudian bila Rasulullah baca, malaikat Jibril akan perhati pula macam mana Rasulullah baca. Eh, bagi kemas. Eh. Kita gitulah. Sepaling kurang dua orang. Kalau ada empat, tiga, empat, lima orang, sepuluh orang tu kumpulan, tak ada hal. Macam mana konsep dia? Orang ni baca, orang ni semak. Orang ni baca, orang ni semak. Kalau boleh biar dalam grup itu, atau paling kurang dua orang, kalau dua orang, salah satu mesti pandai sikit pandai hot seorang lagi. Kalau pandai belaka, lagi bagus. Contoh buat tadaruh kat masjid, kalau lima orang satu grup, sepuluh orang tu grup. Kalau boleh biar ada seorang pandai pun jadilah. Tak pandai beri, ada pandai sikit pandai orang lain. Jangan semua tak pandai belaka. Kalau pakat tak pandai belaka, kita bertadaruh 10 tahun dalam Ramadan, betul lah kualiti bacaan Quran kita tak tentu je. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'di. Mana kau baca tadi okey. Beres kita main boleh. Sebab mah hok ni pun baca gitu juga. Alam tarakai papa ala rabbuka bi ashabil fil. Mana duruk fil lah Quran? Nak guna kau baca tadi kau. Okey, kau jadi sedap sangat dah aku mendengar kata dia. semua taruh begitu berlaku baca. Kan? anzalna ala qaumi inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kan? Maknanya kita baca ikut fasih. Uh, lah, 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 kalau dapat lah Arab Ya, kemudian makhraj huruf, sifat huruf, baris, panjang, pendek, dengung. bila orang lain dengar, gitu. bila dia baca, tak, ah, ha, eh, ini boleh buka alam tarakai ala. alam tarakai fa ala. Fa, gigi kapok, tinggi atas bibir, bau Tak ada bergigi, taruh batal lebat. Itu buat gigi pada sebuah dah. tempoh lah gigi ke. Dekat klinik Darshan klinik mana, gigi dah tempoh. Jadi, maknanya kita usaha. Supaya bacaan tu, barulah maknanya bila kita keluar daripada madrasah, Tadarus Quran Ramadan dan bulan-bulan lain kalau kita rajin buat praktikal tu, baca Quran kita akan meningkat. Makin cantik, makin lawak, makin lawa. Sepaling kurang di rumah, tak, tak payah tunggu datang ke masjid. Di rumah boleh buat. Suami, isteri. Bolehlah, tak ada Ha, suami baca, isteri, semak. Isteri baca, suami, tidur. Bukan. Oh, tanya dia baca, so kerja semak. Kerja baca, bahan tidur. Hmm, tak ada lagi ni, bahan berkelahi pula tak, kita tak, tak kira lain yang penting. Paling kurang berdua. Kalau dua-dua sama reti Alhamdulillah. Salah seorang reti sikit tak apa. Paling kurang dia tahu menegur baris panjang pendek dengung dia juga. Makhras sifat dia. Contoh ya. jadi rasa padan lah tak. Ya, hari pun dah pukul berapa siapa. sejak lagi nak minta izin pun. Nak, nak ke temeluh pulak. Ha, habis ada ceramah pulak. Kali tahfiz di temeluh. Betul ke? habis ceramah temeluh. Patah balik ke kuantan pulak. Ada mesyuarat pulak. Gitulah. Ini pekerjaan. Jangan tumang tengah jalan. Sudah. Okey untuk pengunjung ni tuan-tuan, izinkan saya buat pengumuman sedikit. Uh, kalau tuan-tuan lajak -tuan ke depan sikit daripada batu 10 ni dekat sebelum simpang gambang ni, simpang empat gambang tu Caltex kan, belah kiri pergi ke Muazzam, kanan pergi ke depan pergi ke Pekan Gambang. Sebelum Caltex tu ada uh, TMG. TMG baru kan. Masuk ke dalam tu, masuk ke dalam tu bukan sekarang lah Hari-hari bila perik lah Lebih kurang 1km dalam tu ada rumah burung besar Tentu akan nampak dalam tu kita sedang membina komplek tahfiz dan anak yatim pemata makmu. Saya dengan sahabat si Ustaz Mendayusi, Kanfiu Faris semua dah dah 2 3 tahun aku buat tu. Sikit-sikit ya, cari duit, ada orang sumbang, ya jual-jual barang-barang, kumpul-kumpul lah. Ya, hak ngeluar duit, tabu haji pun ada juga. Jadi kat Tasik tu, bekas apa apa lombong-lombong pasir tu kan. Ha, jadi kami dah siap dah buat surau ni masya-Allah, surau cantik kecil je lah Dalam agak seluar ni je. Untuk perempuan tak ada lagi ya untuk perempuan tak belum lagi uh, buat kolah dia patut bangunan pentadbiran dengan kelas dah siap asrama tak ada lagi uh, jadi sebab kami pun dah ada rumah anak yatim apa uh, mati insyirah dah itu dah 11 tahun baru ni tiga kali dah tiga empat kali dia tengah lambang je jadi <laughs> kena buat peloh apa tinggi sikit kan kena cari duit jugalah tu kalau tidak nanti bomba tak lulus JKM arahkan tutup rumah anak yatim tak adalah jadi, ya, kalau tutup abillah pahala apa ni wakaf sedekah jariah arwah jimat itu Sebelah tahun dulu, dia datang jumpa kami. Dari tu, Ustaz, lah rumah saya ni. Rumah dia, rumah, rumah kayu tiang tinggi tu kan. Asal-usul. Buatlah rumah nak yatim ke, tempat mengaji ke, tahfiz ke, ikutlah. Kau mampan ambillah mana dia. Berapa bulan lepas tu meninggal dia. Dan kami teruskan wakaf tu sampai hari ni. Cari duit sikit-sikit. Tu. tu dah dapat. Ya, rumah nak dia perempuan. Yang ni kita nak buat komplek besar sikit. Jadi, untuk itu, <coughs> saya mudah je. Saya tak minta derma dengan tuan-tuan. Eh. Kita tak nak bagi, Alhamdulillah lah. Ya, untuk wakaf kita ke mak ayah kita kan Jadi caranya ialah saya dulu saya ceramah saya jual sambil hitam Buat masuk sendiri dua rumah packing kan Jual RM10 lah tu lah ada rezeki Tolak model ke apa, -apa semua kan untuk Membiayai ya? untuk sumbangan pada anak yatim Pakai miskin ni kita nak buat tambah-tambah buat pindah eh. Kan? Jadi mana ke sambil hitam dah habis Jadi saya ada juga bawa apa ni uh, Minyak wangi rautah Aura dan juga nostalgia haramain Ha ni dia Ha siap yang ni dipanggil pocket edition. Dia ada 18 ml Dan dia ada siji halal Dan juga makmal sirim Dia tak ada mikroorganisma yang bahaya Kimia yang menyebabkan kanser kalau kena kulit Dan dia tidak ada apa, waste uh, Carrier penuh minyak wangi Industri dunia tahu buat pada daripada kencing Ini tak ada Clear yang ni kena kita ada siji halal jakim Kita ada siji halal jakim Mana boleh pakai pada badan Boleh pakai pada pakaian Ataupun biasa dia orang akan spray dekat tempat sujud Dekat, dekat, dekat sejadah Sebab bau ni ialah bau Masih masjid haram masjid nabawi tu Minyak wangi yang digunakan oleh pekerja-pekerja masjid haram tu dispray macam petau racun tu kan spray tu ha lah dia bau dia dia bau rose pure ha ni jadi kalau setengah orang biasa pergi haji umrah kalau dia bau setengah tu mengilai mata sebab beri teringat ya bila uh, spray tempat sujud tu bila sujud bukan naik tujuh lapis langit dah teringat macam sujud <laughs> macam <laughs> duduk di sana kan nak pergi sana tak lepas ada pandemik covid ni kan Ha, jadi dulu saya jual ada yang dalam botol tu Kilang bekal yang botol tu Botol je tebal Isi dalam 10, 10 ml je Harga RM25. Tapi yang ni isi dalam lagi banyak. 18 ml. 18 ml. Berapa harga? Sebab saya tak pandai matematik. Saya jual RM20 je. Betul lagi banyak lagi mahal kan? Ha, ni RM20 sahaja. Yang ni lah mana ada apa, minyak wangi halal. Ada bau bau apa ni? Bau sana. Yang keduanya ni Rauda Aura. Rauda Aura ni ialah daripada, daripada ni Rose uh, pure Pio. Kita campur dengan aromaterapi. Dan bau dia lebih moden dan lebih wangi. Ni halal juga sama. Ini ha, nak buat mengorat Memang sangkut ha, Ini buat solat Ini mengorat ha, Okey orang tanya Mana untuk, lelaki Mana untuk perempuan Dia dua-dua boleh pakai Cacau boleh pakai Lelaki boleh pakai Perempuan boleh pakai Sajat pun boleh pakai Jadi untuk RM20 Eh satu ya? Yeah. ha, Siapa nak beli Satu RM20 Dua 40 Itu je lah Dan lainnya lah Ada rezeki untuk Pusingan modal balik Lepas adalah untuk untuk kita apa ni untuk eh, inilah untuk kita untuk pembinaan dan juga keperluan anak yatim juga fakir miskin kita dan kompleks kita yang kami buat terbaru ni semalam yang MB datang tu kan. Surau Hidayah di Lorong Wak Hajang. Orang Kuantan tahu lah Lorong Wak ni lorong apa kan. Jadi anak-anak gelandangan ini kan ada yang apa memang tak ada bapa. Ada sebahagian pada mereka yang pekerja-pekerja yang apa kita kata lorong gelak ni. Alhamdulillah mereka tu lah mula menyarung, mengkana telekong, semayang berjemaah di surau kita. Mereka belajar mengaji, belajar fardu'ain sebab mereka sendiri minta. Mereka nak kembali pada agama. Dan kami bimbing Alhamdulillah dan kita bagi makan, orang sumbangan setiap hari. Dapur infak rumah saya, pengurusi ini, sahabat-sahabat saya. Alhamdulillah, kita cuba bimbing mereka. Supaya mereka juga jadi hamba Allah yang taat, soleh solehah Dan mereka juga menjadi umat Nabi yang, yang terbaik. InsyaAllah kita cuba bantu sekadar yang mampu. jadi sekat ni, itu jelah usaha yang kami ada. Melalui sumbangan dan juga apa-apa yang mampu, aku jual, aku mau jual. Kalau agak-agak kalau, jual kereta besok, jalan kaki, kau kecil, mau tak? Okay, cukup sekadar itu. Terima kasih atas menangan perhatian. Mohon maaf atas kesilapan Moga bertemu lagi kesempatan Bila Taufiq Bila Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya serahkan kembali kepada Bukan pemantau yang dia, pengurus ini kita ya <tik> kita Alhamdulillah Uh, seterusnya majlis menjemput dan mempersilakan yang berusaha ketua unit tentera JK Abang mewakili kakitangan UTP menyampaikan cenderati penghargaan kepada yang bahagia Al-Fadha Ustaz Nur Al-Mizi Jamaluddin sebagai tanda penghargaan atas kesidahan Al-Fadha Ustaz hadir ke unit tentera JK Abang. Terima kasih diucapkan <coughs>